Oke. Okay. <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Qala Allah Subhanahu wa taala fi kitabil azim Bara uz billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim yarfa'illahul ladzina amanu minkum wallazina utul ilma darajat <coughs> maksudnya Allah Subhanahu wa taala mengangkat orang-orang yang beriman dan berilmu di kalangan kamu akan beberapa derajat waqala nabi sallallahu alaihi wa ala alihi washabbihi wa barakatu wasallam la yuminu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min waaladihi wa alidihi wa waladihi wa nasi ajmain wa kama rasulullah maksudnya <coughs> uh, tidak sempurna iman salah seorang kepada kamu sehingga aku lebih dia kasihi melebihi kasihnya kepada ayahnya melebihi kasihnya kepada anaknya dan melebihi kasihnya kepada manusia semuanya <coughs> Alhamdulillah uh, kita bersyukur Allah Ta'ala pada pagi ni, Alhamdulillah kita dapat bersama Untuk kita mengikuti uh, Kuliah Subuh uh, Tafsir Quran iaitu Tafsir Surah Al-Haqqah Tafsir Surah Al-Haqqah Jadi uh, Mudah-mudahan dengan uh, Pembicaraan pada pagi ni, InsyaAllah Sebanyak akan dapat meningkatkan uh, Pemahaman kita dalam ilmu Tafsir kemudian sebanyak dapat meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. <coughs> Jadi <coughs> uh, kepada tuan-tuan dan puan yang ada live bersama pada pagi ini insyaallah bolehlah sama-sama uh, buka kitab uh, ataupun buka Quran. Uh, siapa yang ada tafsir bolehlah buka kitab tafsir. Itulah tafsir surah Al-Haqqah insyaallah. <coughs> <tuh> Baik. <tuh> <tuh> Jadi kita buka tafsir atau uh, ataupun buka Quran surah Al-Haqqah Iaitu surah yang ke-69. Ya, surah yang ke-69, juzuk yang ke-29. Surah ke-69, juzuk yang ke-29. Auzubillahimmanasyaitonurajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haqqah. Mal-Haqqah. Wa ma adraka mal-Haqqah. كذبت سمول وعاد بالقارئة فأما فأما سمول فأهلكوا بالطاغية وأما <تصدق> عاد فأهلكوا بري بريه صرصر آتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام هشوما وترى الأرض وترى القوم فيها سرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتك... والمؤتفكات, بال... والمؤتفكات بالخاطئة. fa 'asa rabbihim fa akhazahum akhzatan rabbiyah inna lamma taghalba uhamnalnakum bil jariya walinajalaha lakum tadhkiratan wa tayyaha udunu wa baik kita lihat maknanya ataupun terjemahannya Al-Haqqah Hari Kiamat Al-Haqqah maksudnya hari kiamat Mal-Haqqah Apakah dinamakan sebagai hari kiamat Wa ma adraka mal haqqah Tahukah kamu apakah dinamakan hari kiamat? Al haqqah maksudnya hari kiamat. Mal haqqah apakah yang dikatakan hari kiamat ataupun apa yang dikatakan al haqqah? Wa ma adra kamal haqqah Taukah kamu apakah dimakan sebagai al ataupun hari kiamat Kazzabat samud wa adun bil qariyah uh, Kaum ad dan kaum samud dan kaum ad Kazzabat samud telah mendustakan oleh kaum samud dan kaum ad Bil qariyah uh, Mereka mendustakan hari kiamat Fa'amma <kazabat> samudu fa'uhliku <pa> bit tawgiyah Adapun kaum Samud Uh, pak amma Samud, uh, ada pun kaum saud, itulah kaum nabi Saleh pak uhliku betoiah. Maka mereka itu dibinasakan dengan satu ledakan keras, betoiah satu ledakan keras. Wa amma Samud fa pak uhliku birihin sorserin atiah. Ada pun kaum samud, kaum Ad pula, dan ada pun kaum Ad lalu mereka itu dibinasakan dengan angin, uh, angin yang sangat kencang. Bisar sarin atiyah. Angin yang sangat kuat ataupun angin yang sangat kurang. Kencang. Saharaha alaihim sab'alaya dan wasamaniyata ayyam. Yang mana Allah SWT telah mengarahkan kepada angin tadi. Kepada mereka selama sab'alaya. Selama tujuh malam. Wasamaniyatin dan dan juga lapan hari tujuh malam lapan hari atau lapan hari tujuh malam. Uh, lantaran lataran pataral kau fiha saran. Antara ini sebab sifat uh, dusta mereka ataupun mereka melawan para nabi dan para rasul mereka. Pataral kau fiha saran. Uh, maka kau lihat kaum tadi kaum yang telah pun didatangkan angin tadi seolah-olah di mana mereka itu mati. Ya, lihat mereka itu mati dalam bergelimpangan ataupun bertaburan. Ka'annahum ajazun nakhlin khawiyah. Seolah-olah mereka itu merupakan seperti batang kurma yang lapuk. Aa, seperti batang kurma yang lapuk. Eh, Allah Subhanahu Ta'ala menggambarkan aa, kaum yang ditimpa oleh angin yang kuat badai yang kuat tadi seolah seperti batang kurma yang lapuk mereka mati dalam keadaan berlimpangan fahal taru lahum mim baqiyah maka adakah engkau melihat daripada mereka itu uh, yang masih tinggal uh, kau lihat tak ada tak masih tinggal di kalangan mereka tadi wajah fir'aun min qawman qablahu wal mu'tafiqatun bil khatiyah dan datanglah selepas pada mereka itu ialah kaum Firaun dan juga bersama dengan kaum dia datang selepas daripada kaum Ma Ad dan juga kaum Samud wal Mu'tafikat dan juga kaum yang telah pun ditebalikkan itulah kaum Nabi Allah Lut alaihi bil khatiyah dengan sebab kesalahan dan dosa yang telah mereka lakukan fa rasul rabbihim fa ahzahum ahzatan rabiah <tuh> yang mana mereka itu ialah kaum yang melakukan maksiat kepada para nabi dan para rasul mereka fa'asa rasul maka mereka membantah ataupun melakukan maksiat ataupun mendustakan uh, rasul mereka lalu mereka diterima oleh uh, ke kekerasan yeah? lalu mereka ditimpa oleh azab yang sangat keras ahzatan rabiah Uh, siksaan ataupun azab yang sangat keras daripada Allah Subhanahu wa taala inna lamma taral ma amalnakum bil jariyah uh, sesungguhnya aibah ataupun banjir yang melimpah ruah itu sehingga menenggelamkan gunung kami membawa anak membawa nenek moyang kamu ke dalam bahtera ini pula kisah berkenaan dengan Nabi Allah Nuh Nabi Allah Nuh AS yang mana peristiwa Nabi Allah pada zaman Nabi Nuh AS di mana telah ditimpa oleh banjir yang sangat besar menenggelamkan bukit bukau gunung ganang dan sebagainya lalu Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan Nabi Allah Nuh AS di atas Bertera kan? dan akhirnya mereka berlabuh di satu bukit yang bukan sebagai bukit judi Padinah jalaha lakum tadhkiratan wa niyah wa ta'yaha udhunun wa agar kami jadikan peristiwa itu sebagai satu peringatan bagi kamu dan agar didengar oleh teringa orang-orang yang mahu uh, mengambil peringatan uh, <coughs> supaya peristiwa-peristiwa tadi seperti peristiwa kaum An <coughs> peristiwa kaum Samud Kemudian kisah Firaun dan juga tentera dia, uh, kaum tent kaum Firaun kemudian berkenaan dengan kaum Muttafiqat. Uh, kaum yang dibalikkan itulah kaum Nabi Allah Lut alaihi Kemudian ke, uh, kaum Nabi Nuh alaihi salam. Jadi peristiwa-peristiwa tadi uh, diceritakan ataupun diberitahu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga umat baginda Rasulullah supaya masing-masing mengambil peringatan <tuh> di atas uh, balasan siksaan Allah Subhanahu wa taala. <tuh> Tuan dan puan muslimin muslimat. okay? Jadi <tuh> surah Al-Haqqah ini ialah surah yang ke-6 Pusmilan yang terdapat dalam Quran. Dan surah ini mengandungi 52 ayat. Dan surah ini merupakan surah makiyah. Kemudian dinamakan surah ini sebagai Al-Hakkah yang berarti kiamat. Al-Hakkah maksudnya hari kiamat kerana nama kiamat ni banyak. Hmm, salah satunya Al-Kiyamah lah macam yang kita bincangkan sebelum ini. Itulah berkenaan tafsiran surah kiamat. Jadi pada hari ini kita lihat uh, berkenaan surah Al-Hakkah. Jadi apakah maksud Hakkah? Hakkah ialah kejadian yang pasti berlaku. Ataupun hari kiamat lah. Ha, kerana kiamat ni banyak salah satunya Al-Haqqah dia ya, kerana aa, siapa itu dalam surah ini terdapatnya perkataan Al-Haqqah itu diulang sebanyak tiga kali aa, pada ayat yang pertama, ayat kedua dan ketiga aa, Allah Subhanahu SWT ada menyebut perkenaan dengan Al-Haqqah ini eh? ia dinamakan demikian kerana pada hari tersebut dilaksanakan segala janji baik dan buruk ia telah pun dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. jadi dalam surah ini Allah Taala kan uh, menceritakanlah uh, tentang suasana kiamat, suasana kiamat dan juga pembalasan janji baik dan juga janji buruk daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala telah menjanjikan kepada umat manusia. bahawa dia akan memberikan balasan Aa, sama ada amalan baik dan buruk yang dilakukan oleh manusia ketika mereka hidup dalam dunia <coughs> Baik, kita lihat kepada ayat yang pertama Al-Haqqah Mal-Haqqah Ayat kedua Wa ma'adraqa mal okey Kemudian aa, Perkataan Haqqah ini disebut sebanyak tiga kali Iaitulah pada ayat pertama, kedua dan ketiga kerana nak menampilkan penghargaan, keprihatinan dan penenggatan tentang dahsyatnya kiamat. Kan? Uh, Allah Taala nak ceritakan kepada kita lah tentang dahsyatnya hari kiamat ini. Jadi disebutlah berkenaan surah Al-Haqqah ini. Dan ayat ini is uh, ini diulang sebagai uh, tiga kali sebagai satu penenggatan. Uh, penenggatan, penekanan uh, mana peri perkara ini supaya kita bersiap uh, siaga dan melakukan amalan-amalan soleh sebagai bekalan-bekalan kita uh, apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Jadi peristiwa ini pasti akan berlaku dan telah pun ditetapkan kedatangannya. Apakah keadaan dan gambaran sebenar peristiwa itu? Uh, keadaan ini amat menggemparkan dan menggerunkan. Tiada siapa yang mengetahui hakikat dan gambaran ini melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ayat ini dia ada sebutlah tentang gambaran kiamat itu antaranya lah ah kata gunung-ganang kemudian aa, langit yang runtuh dan sebagainya kemudian pemberian kitab amalan manusia aa, dia juga disebutkan dalam kitab ini ya, dalam ayat ini ya, contohnya ah fa amman amma utiya kitabahu bi yaminih ah fa amman amma utiya kitabahu bi shimalih ada pun orang-orang yang menerima kitab amalannya dengan tangan kanannya wa amman utiya kitabahu bishimali dan ada menerima uh, kitab amalan mereka dengan menggunakan tangan kiri ataupun daripada pihak belakang jadi dalam ayat ini disebut uh, dalam surah ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala so hendaklah bersiap siagalah uh, bila Allah taala bersumpah dengan kiamat maknanya benda tu pasti berlaku la uqsimu bi yaumil qiyamah wa uqsimu bin nafsil lawwamah dalam surah yang sebelumnya kita bincangkan <coughs> baik dia namakan demikian kerana semua perkara yang dijanjikan oleh Allah Taala akan dikotakan pada hari tersebut dan kedatangan pasti berlaku tanpa dilakukan tanpa perlu diragukan lagi ha. baik kemudian cuma kita tidak tahulah macam mana hakikat kiamat itu yang sebenarnya. Semua digambarkan dalam Quran begini-begini dan sebagainya. Dan kita wajib beriman tentang peristiwa itu. Ha. Dan salah satu daripada rukun iman ialah beriman dengan hari kiamat. Baik, kemudian tiada siapa yang mengetahui hakikat dan gambar tersebut melainkan Allah. Wahai Muhammad, bagaimanakah cara engkau boleh mengetahui tentang kiamat? sedangkan dia melampaui tahap pencapaian ilmu makhluk manusia disebabkan kehebatan dan juga kedahsyatan ha, disebabkan kehebatan dan kedahsyatan kiamat itu ha, sehingga kan ha, gunung janang jatuh ha, hancur lebur kemudian begitu juga dengan ha, langit kan ha, akan runtuh dan disebutkan dalam ayat ini nak menceritakan tentang kedahsyatan Peristiwa tersebut. <tuh> Baik. Berkata Yahya bin Salam. Aa, berkenaan dengan perkataan. Wama adraka. Wama adraka. Kan. Okay. Saya telah beritahu bahawa. Mana-mana ungkapan ayat Quran. Yang berbunyi. Wama adraka. Menunjukkan bahawa. Allah Ta'ala telah memberitahu. Nabi Muhammad SAW. Tentang sesuatu peristiwa. Sementara ungkapan yang berbunyi. Wama idrika. Ah uh, wama idrika menunjukkan bahawa Allah Taala tidak memberitahu baginda tentang uh, perkara tersebut. Jadi kalau kita jumpa uh, kata Yahya bin Salam kan kalau kita jumpa dalam Quran perkataan ah uh, wama adraka wama adraka wama Wa adraka uh, ini menunjukkan bahawa peristiwa itu telah pun diceritakan oleh baginda Allah taala kepada baginda SAW. Kalau seandainya Al-Quran itu kita jumpa wama yudrika. Wama yudrika apakah jalan kau dapat mengetahui? Ah maksudnya peristiwa itu belum diceritakan secara detail oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kata Yahya bin Salam. Begitu juga kata-kata daripada Sufyan bin Unayyah. Sufyan bin Unayyah menyatakan bahawa Uh, wa ma adraka menunjukkan bahawa dia telah memaklumkan perkara yang berkaitan kepada baginda Rasulullah SAW. Sebaliknya, mana-mana ayat yang berbunyi wa ma idrika menunjukkan Allah Ta'ala tidak memaklumkan perkara yang berkaitan tersebut kepada baginda Rasulullah SAW. Jadi peristiwa itu belum digambarkan. Uh, belum diceritakan secara detail. Ha, oleh Allah Taala kepada baginda Rasulullah. Kalau cerita pun cerita secara ha, secara lalu sajalah. Ha, itulah kalau dalam Quran itu kita jumpa perkataan wa adraka. Dalam surah ini Allah Taala sebut dalam ayat ketiga wa ma adraka mal haqah. Wa ma adraka mal haqah. Jadi bila disebut perkataan wa ma adraka mal haqah, adraka jadi maksudnya peristiwa itu telah pun diceritakan secara detail oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa, ala alihi wa, wa <tuh> kita masuk ayat yang keempat. Ke ke ya, tadi ayat pertama, ayat kedua dan ketiga. Sekarang kita masuk ayat keempat. Dalam ayat keempat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut kazzabat samudun wa adun bil qariah. Kazzabat samudun wa adun bil qariah was samudu samud wa adun uh, kaum samud dan kaum ad telah mendustakan hari kiamat uh, kaum samud dan kaum ad telah mendustakan akan peristiwa hari kiamat jadi ayat ini nak menggambarkan pada kita tentang sikap uh, kaum ad dan juga kaum samud jadi mereka mendustakan peristiwa hari kiamat sebagaimana kaum-kaum uh, yang ada pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seperti kaum kafir Quraisy mereka mendustakan hari kiamat apabila Nabi Muhammad S.A.W menceritakan hari kiamat balasan amalan-amalan uh, kebaikan dan keburukan besok akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala jadi sebagaimana kaum kafir Quraisy uh, mendustakan hari kiamat dan juga kaum-kaum yang selepasnya uh, begitu juga dengan kaum Samud dan juga kaum An Uh, kaum Samud ialah kaum Nabi Saleh alaihi salam dan kaum Ad ialah kaum Nabi Nabi Hud. Kaum Nabi Hud alaihi salam mereka juga mendustakan hari kiamat. Uh, jadi bila para nabi dan para rasul mereka seperti kaum uh, seperti Nabi Saleh alaihi salam menceritakan hari kiamat kepada kaum Samud. Kemudian Nabi Hud alaihi salam menceritakan uh, kepada kaumnya. Ha, uh, iaitulah kaum uh, Ad berkenaan dengan hari kiamat lalu mereka mendustakan peristiwa ha, ataupun kejadian yang berlaku kerana itu itulah hari kiamat eh okay. kemudian <coughs> uh, maksudnya kabilah samud yang merupakan kaum nabi saleh dan kaum ad yang kaum nabi hud telah mendustakan hari kiamat itu ialah hari yang menggemparkan seluruh manusia dengan perkara yang menggurunkan dan letupan benda-benda yang jatuh berselerakan ataupun bertaburan di merata tempat. Uh, kemudian Allah Taala memperinci, memperincikan jenis azab dan kesan-kesannya pada ayat yang kelima dalam surah Al-Haqah. Fa uh, amma samud fa ahliku bit tagiyah. Fa amma samud fa bit -togiyah. Adapun maka adapun kaum Samud maka mereka dibinasakan dengan suatu ledakan keras. Ha uh, kau ledakan keras ataupun uh, yang luar biasalah satu letupan ataupun ledakan yang keras. Allah Ta'ala binasakan kaum samud tadi. Eh, maknanya, kewilah kaum samud dibinasakan secara menyeluruhan dengan perkekan suara yang amat kuat. Letusan kuat, uh, bunyi letusan, peti atau gegaran yang tidak terhingga kuatnya. Masya Allah. Uh, Digambarkan dalam kitab Asyid Al-Mun ini bahawa uh, kaum samud tadi di mana mereka telah mendustakan Uh, para nabi dan para rasul mereka mereka telah mendustakan kaum uh, Nabi Saleh alaihi salam serta uh, mereka itu telah membunuh unta ha, ya ya cerita, cerita yang popular pada kaum semut ini ialah kaum berkenaan di mana mereka membunuh uh, membunuh unta yang merupakan salah satu daripada mukjizat Nabi Saleh alaihi salam jadi mereka eh, telah dikenakan uh, Sesaan azab yang pedih Nah, uh, di mana telah uh, diseksa dengan mereka kaum itu satu pekikan yang sangat kuat, satu dentuman yang sangat kuat yang sangat keras sehingga akhirnya mereka mati eh bergelimpangan. Masya-Allah. <tuh> uh, mereka dibinasakan dengan letusan ataupun pekikan suara yang sangat kuat, pete ataupun gegaran yang tidak terhingga kuatnya. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam Quran, "Fa'ahzal lazi nazzalamu sayha, fa'ahzal lazi nazzalamu al sayha tu." Dan orang-orang yang zalim itu dibenasakan oleh tesan pekikan suara yang menggemparkan, Aa, menggemparkan, menggegarkan bumi lah. Kuat sangatlah. Dentumannya tu sangat kuat. Aa, seperti bom lah. Sila, sila. Kita ni zaman sekarang bom atom ataupun bom nuklear lah. Uh, bom nuklear, uh, bom hidro hidrogen dan sebagainya. Satu letupan yang sangat kuat ya, eh, orang kata berpuluh kilometer kan. Uh, dia punya jangkauan kesan infek dia ya, eh, daripada letupan tadi. Itulah yang berlaku kepada kaum samud. Uh, kerana mereka mendustakan Nabi Allah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga orang-orang lain yang beriman kepada Allah Taala. Eh, Kemudian Allah Taala menyebut dalam Quran fa akhazathumul rajfatu raj, rajfatu fa pa asbahu fi darihim jasim. Oleh itu mereka pun dibinasakan oleh gempa bumi lalu jadilah mereka mayat-mayat yang tersungku. Mayat-mayat tersungku ataupun menyembah bumi di tempat tinggal masing-masing. Maksudnya suara gegaran yang sangat kuat. Ungkapan perkataan yang digunakan bagi menjelaskan maksud tersebut berbeza-beza tetapi maknanya samalah. lah. Uh, walaupun ada perbezaan di segi uh, balasan azab itu, eh, ada sikit-sikit perbezaan lah tetapi maksudnya adalah tujuan yang samalah. Ha, uh, untuk memberikan ancaman. Ancaman ataupun menggambarkan uh, satu seksaan yang sangat kuat, satu seksaan yang sangat pedih kan dentuman yang sangat kuat, gegaran dan sebagainya uh, yang berlaku kepada kaum sahabat yang tadi <tuh> Eh, yang merupakan azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kemudian Allah Taala menceritakan pula berkenaan, uh, berkenaan balasan azab yang dikenakan kepada uh, kaum An. Kaum An pula <coughs> di mana Allah Taala menyebut dalam Quran, fa adun fa ahliku birrihin sayasar. <coughs> fa samud fa amma an fa ahliku wa amma adan fa ahliku birrihin sarsarin atiyah sahraha alaihim sab'a layalin wa samaniyah ayyamin khushuman fatara al qauma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiyah adapun kaum ad pula lalu Allah taala mereka binasakan mereka itu dengan angin yang sangat kuat sangin yang sangat kencang. Ha, sar sarin atiyah. Angin yang sangat kencang. Yang mana angin tadi Allah Ta'ala telah mengarahkan dia menyerang. Menghentam dan juga menyerang mereka. Selama berterusan selama tujuh malam lapan hari. Tujuh lapan. Tujuh, tujuh malam lapan hari. ya, <coughs> tujuh malam lapan hari. Jadi kaum Ad merupakan kaum Nabi aka uh, Hud. mereka dilanda kemusnahan dahsyat oleh deruan dan desiran angin angin kencang yang amat dahsyat di samping segala kesejukan yang melampau Keluar biasaan kekuatan angin sebut adalah terletak pada tiupan yang menakutkan tempoh tiupan yang panjang dan kesejukan yang ketelaluan angin itu bertiup kencang tanpa mengira belas kasihan sehingga memusnahkan segala-galanya Allah Ta'ala sendiri mengarahkan angin itu bertiup sebegitu rupa berterusan selama tujuh malam, lapan hari tanpa henti. Kesemua mereka terbunuh oleh objek-objek keras seperti batu yang terbangkan angin secara berterusan. Masya Allah. Uh, itulah gambaran lah berkenaan dengan seksaan al yang Allah Ta'ala timpakan kepada kawan. Di mana mereka ditimpa oleh angin. Angin yang sangat kuat lah. Angin yang sangat deras. Aa, yang sangat sejuk angin tadi. kan? <coughs> dan angin itu menerbangkan apa saja. Nah, eh, kita tengoklah kalau contohnya peristiwa puting beliung. Puting beliung kan, aa, taufan dan sebagainya. Tidaklah macam mana. Mana semua yang berada dalam laluan dia, maka habis semua dimusnahkan dan dibinasakan. apa, -apa saja, sama ada rumah ke, binatang ke, kenderaan dan sebagainya apa saja yang berada dalam laluan angin yang kencang ini, taufan ni, puting beliung dan sebagainya, maka semuanya akan diterbangkan, diangkat oleh angin tersebut. Begitulah yang berlaku lah. <coughs> dan angin puting beliung ni, kan, dia punya kedahsyatannya ialah dia berlaku selama tujuh hari. Tujuh malam, lapan hari. Ataupun lapan hari tujuh malam lah. Masya Allah. Lama je lah eh maknanya satu minggu lah satu minggu lah angin itu bertiup kencang, dengan kencang sangat kuat dan menerbangkan dan ada di mereka itu mati uh, kan mati disebabkan oleh batu-batu yang berterbangan kan aku uh, kata struktur-struktur bangunan yang berterbangan lalu timpakan kepada mereka lalu mereka pun mati disebabkan uh, oleh objek-objek uh, yang berterbangan tadilah uh, yang terbangkan oleh angin sebut Ya, Masya Allah. <tuh> Baik. Kemudian pada kebiasaannya, Quran mengisahkan dahulu kaum Ad. Kemudian kaum Samud. Namun di sini didahulukan kisah kaum Samud daripada kaum Ad. Kerana kisah Samud yang diceritakan di sini adalah dalam bentuk yang ringkas. Uh, adalah menjadi kelaziman orang Arab mendahulukan perkara yang lebih ringkas berbanding dengan perkara yang yang lebih panjang. Jadi dalam Quran ini kan diceritakan uh, peristiwa tu secara ringkas saja tidak sedikitlah. Ah uh, dalam Quran ini dalam surah al haqqah ini Allah Taala ceritakan dulu berkenaan dengan kaum Samud dan ceritakan balasan tadi secara ringkas. Kemudian diceritakan kaum Ad. Ah uh, ceritakan balasan kepada kaum Ad tadi agak panjang sedikitlah. Ah uh, walaupun kelazimannya dalam Quran biasanya Allah Taala menceritakan peristiwa yang berlaku kepada kaum Samud dahulu kemudian baru diceritakan kepada kaum An. tetapi di sini terbalik ha, diceritakan dulu kisah kaum uh, ahan kemudian baru diceritakan uh, kaum samud dulu kemudian diceritakan tentang kaum An. <tuh> kemudian Allah Taala menyebut dalam Quran dalam surah ayat yang ke-7 dan ke-8 pataral qauma fiha sar'a ka'annahum ajazun nahlin khawiyah pataralahum min min bakiye lantaran itu kau lihat keadaan mereka setelah ditimpa bencana sebut. Bergelimpangan mati. Laksana batang-batang kurma. Uh, tumbang yang lapuk. Kan. Uh, dengan bala bencana sebut. Adakah kau nampak siapa di kalangan mereka. Yang masih hidup. masyaAllah. <tuh> Jadi Allah Ta'ala. Uh, menggambarkan lagi. Dari ayat tujuh dan ke-8 ini. Menggambarkan lagi bahkanlah suasana. Yang berlaku kepada kaum samud tadilah. Jadi Allah Ta'ala sebut, dia kata, bila berlakunya angin yang kuat, badai yang sangat taupan yang kuat tadi, jadi mereka semuanya mati dan bergelimpangan. Ha, uh, seolah mereka itu seperti batang-batang kurma uh, yang buruk ataupun batang kurma yang lapuk. Tengoklah uh, kalau saya tidak batang-batang pokok-pokok yang telah lapuk. Uh, sebelum <coughs> itu, uh, pokok itu ha, uh, dalam keadaan dalam keadaan batangnya kuat ha, kuat ha, dia kuat kan ha, berdiri dengan megah kan ha, di atas muka bumi tetapi Allah Subhanahu Taala apabila mentakdirkan sebatang pokok itu mati ataupun tumbang maka selepas ha, beberapa lama maka dilihatlah pokok itu telah pun ha, memburuk eh, ha batang dia tidak kuat lagi dan sebagainya maka itulah Allah Ta'ala menggambarkan sesuatu yang berlaku kepada kaum samud tadi, mereka itu mati dalam keadaan berlimpangan disebabkan oleh angin badan yang sangat kuat, topan tadi yang melanda mereka, sehingga mereka diperbekakan seperti batang-batang kurma yang buruk, yang buruk dan sebagainya yang tidak dapat berfaedah, dapat digunakan lagi untuk kegunaan manusia baik, fahal taro lahum min baqiyah oleh itu, kamu lihat bagaimana ada tak di kalangan mereka itu yang masih hidup. Fataro. Adakah kau lihat lagi di kalangan mereka itu masih hidup? Uh, Berdasarkan tentu kamu lihat. Okay, kamu dapati tidak ada lagi di kalangan mereka itu yang masih hidup. Kenapa? Kerana semua mereka itu telah pun mati. Disebabkan oleh azab siksaan Allah Subhanahu Wa Taala itu. Okay. Maknanya katakanlah Muhammad. Ha? ha, ketika Muhammad hadir dan melihat keadaan mereka di perkampungan yang musnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan engkau berada di sana semasa angin tersebut bertiup dalam tempoh tujuh malam lapan hari tentu sekali engkau akan melihat mayat yang mati berkelimpangan di muka bumi laksana batang batang kurma yang tumbang terkapar di atas tanah ataupun yang telah buruk dan reput tiada seorang pun yang terselamat dan hidup dalam mereka dalam keadaan bazab dan azab dan bala bencana yang begitu rupa, apakah engkau rasa ada sesiapa mereka yang masih hidup? Malah semua mereka binasa dan keturunan mereka pupus dan tidak digantikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala lagi. Mana Zura, Zura keturunan mereka semuanya binasa. Ha daripada yang tua kan, yang muda, ha yang kecil dan sebagainya, wanita, kanak-kanak dan sebagainya mereka telah pun ditimpakan azab yang ha, sisaannya pedih daripada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga tidak ada seorang pun daripada kaum Samud tadi yang masih hidup. Tak ada seorang pun. Semuanya telah mati. Ha. Ini telah niatkan oleh Allah Taala dalam firman-Nya fa asbahu la yura illa masakinuhum maka jadilah mereka itu punah rana tidak ada yang kelihatan lagi melainkan puing-puing sakibaki Aa, tempat tinggal mereka saja. yang masih ada ialah puing-puing saja. Kan sakit baki bekas daripada rumah-rumah mereka. Yang lain-lainnya semua macam lah pun dimusnahkan eh, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. terdapat dalam sahih Bukhari dan uh, sahih Muslim diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana baginda sallallahu bersabda nusitu bis saba wa ukhlikal adun bid dabur. Nusitu bis fa ukhliku 'ad dan aku diberikan pertolongan dengan angin yang datang daripada arah timur sementara uh, sementara kaum 'ad pula dibenasakan dengan angin kencang angin kencang yang datang daripada sebelah barat Rupa rupanya angin itu datang daripada sebelah barat angin kencang tadilah. angin topan yang begitu dahsyat yang selama apa hari kan? selama 8 hari Lapan hari, tujuh malam. Kan? Tanpa henti. Aa, angin tu bertiup itu kencang. Tanpa henti. Aa, kalau kalau biasa pada zaman sekarang ni, kalau berlaku contohnya puting beliung ke dan sebagainya, biasa tak lama. Sekejap je. Dalam sehari dua hari, hari je. Tetapi ni tuan, selama lapan hari. Pertusan siang malam. Aa, mereka Allah Ta'ala timpakan azab kepada kaum samud tersebut. Baik. <tuh> Baik, kemudian Allah Taala menyebut Al-Quran lagi. Fa waja'a fir'aun wa man qablahu wal bil khatiyah. Selepas mereka pula datangnya Firaun. Selepas mereka datangnya Firaun dan orang-orang yang sebelum zaman Firaun serta penduduk negeri yang telah diterbalikkan tanah kediaman mereka akibat masing-masing melakukan berbagai angkara dosa. Maknanya dan selepas umat berkenaan muncullah Fir'aun. yang ganas. Yang zalim. Yang melakukan penindasan kepada kaum Bani Israel. Muncul pula kalangan serupa sepertinya. Yang terdiri daripada umat-umat silam yang kafir. Termasuk juga kaum yang telah diterbalikkan tanah ke depan mereka. Iaitulah pengkampungan Nabi Allah Lut alaihissalam Di atas kesalahan dan dosa-dosa maksiat yang mereka lakukan. Di mana kaum makhluk ini kita tahulah yang mana kaum lelaki menentang lelaki. Lelaki melakukan hubungan seks dengan lelaki. Uh, walaupun Nabi Allah Lut sebutkan cerita dalam Quran menawarkan puteri dia sendiri tetapi mereka tidak berminat dengan puteri uh, ataupun nak berkahwin dengan anak Nabi Allah uh, Lut AS tetapi mereka uh, berminat uh, berminat dengan kaum lelaki ataupun dengan malaikat yang ada pada masa tersebut yang menupai orang lelaki dan akhirnya Allah Taala memerintahkan kepada Nabi Allah supaya keluar daripada perkampungan tadi kerana Allah Subhanahu Taala nak menimpakan azab yang keras kepada kaum dia Dan lakukan kemukaran kemaksiatan di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala lalu mereka akhirnya perkampungan itu diterbalik diangkat ke langit diangkat ke langit, diterbalikkan kemudian dicampakkan ke bumi lalu dihujani dilontar dengan hujan batu daripada langit secara bertubi-tubi ada pada Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Jadi maknanya pada ayat yang ke-9 ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan pula aa, tentang sejarah kaum Firaun, kemudian kisah kaum Nabi Allah Lut yang mereka itu ditimpakan azab pada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Baik insya-Allah kerana tak kita masuk ayat yang ke-10. Ha jadi ha sialah ha, perbincangan kita pada pagi ini sampai pada ayat yang ke-9 berkenaan dengan surah al haqqah ini. Mudah-mudahan dengan sedikitnya perkongsian pada pagi ini, mudah-mudahan kita sekiranya dapat meningkatkan lagi pemahaman kita dalam tafsir dan juga pemahaman kita ha, dalam agama ini sampai meningkatkan bagaimana kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di samping itu mencari kita mencari bekalan sebanyaknya mudah-mudahan kita mudah besok ha ketika berada pada masyarakat. dan ketika berhimpunnya manusia yang begitu ramai ha, begitu ramai daripada umat Nabi Allah Adam AS. sampailah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya berada ha, bawa kepada masyarakat. untuk hisab segala amal amalan manusia so, insyaallah <coughs> baik Sihat saja perkonsel kita pada pagi ini. Maul bila nasyaatul rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syafi'i muslimin wa ala ali washabbi ajmal. Allahumma zidna aiman nafiya wa yaqinan sarika ma'al mutaqabbala wa rizqan halalan mubarakatan kasira, wa siyana fataya alim wa la naqulbana bi nuril marifata ka waftah lana afwa ta sannabi azatil jabrur واعتصمنا بزيت الملكوت وتوكلنا على حي الذي لا يموت اللهم اصرف عنا حزن الوباء وقنا شر الرداء ونجنا من الطعن والبلاء بلطفك ياثم يا خبير إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون يعني وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين